sempena tahun baru Cina, pengunjung boleh menikmati makanan percuma di restoran yang terpilih di Melaka. Perinciannya kita bersama Nurul Ashikin Abdul Halim di Melaka. Silakan Nurul. Ya, pengunjung yang hadir memeriahkan rumah terbuka Tahun Baru Cina Kerajaan Negeri di Jongkowok pada 22 Februari ini berpeluang menikmati makanan percuma di restoran-restoran terpilih. Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof berkata pengunjung hanya perlu mengimbas kod QR disediakan dan memilih mana-mana restoran terdapat dalam senarai untuk menikmati hidangan makan malam. Kita memperuntukkan kepada pelancong-pelancong yang datang ni Pergilah Yang Islam cari kedai-kedai halal Yang kedai-kedai lain tu Tengok untuk meyakinkan kita Boleh menikmati juadah-juadah tahun baru Cina Kita jumpa semua sahabat-sahabat saudara-saudara kita Kaum Cina hadir pada malam tersebut Kerana di Jongko Walk ni ada satu replika naga terbesar di dunia Yang akan di diraihkan pada malam tersebut dengan gilang gemilang, pertunjukan bunga api dan segala-galanya ada di sana. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Seri Negeri. 30 lokasi panas dikenal pasti Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Melaka Susulan Cuaca Panas atau Fenomena El Nino yang melanda ketika ini. Timbalan pengarah JBPM Melaka R. Iswandi R. Hassan berkata pihaknya juga melakukan persiapan menghadapi fenomena tersebut. Beliau turut menasihati ibu bapa untuk menjaga keselamatan anak-anak terutama ketika beriadah di kawasan air terjun atau sungai bagi mengelak kejadian lemas. Dengan mananya dekat sini kita nak semua jaga keselamatan dan titik, -titik ini ada dalam website kami di website Jabatan Bomba dan Malaysia secara rasmi dan di sini juga kadang-kadang hujan tak menentu mungkin berlaku kepala air. Saya harap sama-sama dan wawarkanlah untuk hot uh, lagu hot spot ada banyak ada 30 ah 30 hotspot untuk kebakaran terbuka ni oh, sekarang pun musim banyak kebakaran tu kami pun meningkat jugalah Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis perbarisan tahunan di Ibu Pejabat JBPM Bukit Katil. Melaka dipilih sebagai destinasi pertama program Kembara Jumpa Orang Muda Kejom esok. Timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli Abdul Halim berkata, Kejom merupakan platform untuk mendapatkan pandangan serta cadangan berkaitan pindaan beberapa akta melibatkan belia. Ia merangkumi pindaan Akta Pertubuhan Belia dan Pembangunan Belia 2007, Akta 668 dan pindaan 2019, Akta A1602 termasuk plan transisi belia. Uh, tapi kita tak tertumpu hanya kepada kumpulan formal ataupun uh, belia yang berpersatuan ini, kita hmm. juga melibatkan Belia masa, beliau yang tidak bersatuan yang lebih ramai lagi dekat luar sana. Jadi, dekat yeah. sini kita bawa juga elemen rakan muda. Mm -hmm. Jadi, setiap kali kita uh, turun ke negeri-negeri yang terlibat, mm -hmm. uh, kita akan bawa uh, sekali aktiviti-aktiviti yang menarik uh, menariklah Bawa yeah. rakan muda, ada okay. rakan aktif kan, ada rakan uh, ekspresi, rakan nyaga, rakan muzik dan sebagainya. Jadi, mm. kita panggil tahu kawan kawan rakan-rakan pelaksana kita ni. Beliau berkata demikian dalam program Dialog 1.30 di Melaka FM. Selepas Melaka, kembara itu dijadual menjelajah ke Negeri Sembilan pada 24 Februari. Setiap wanita adalah inspirasi kepada wanita lain. Itu pesan usahawan yang juga orang kurang upaya OKU penglihatan Masitah Muhammad Afandi kepada semua wanita di negara ini. Masitah yang hilang penglihatan selepas terlibat kemalangan pada 21 Mac tahun lalu tetap positif untuk meneruskan kehidupan dan kerjayanya. Sebagai seorang wanita, kita perlu cari support system yang betul, bina circle yang betul dan perlu ada moving forward mentality ataupun moving forward mindset yang mana fokus kepada kekuatan, fokus kepada apa yang kita mampu uruskan, choose your battle wisely dan manage your time, terutamanya dalam menghargai diri sendiri masih tak ditemui selepas menjadi tetamu segmen Bukan Mudah Menjadi Aku di Melaka FM. Untuk terus membantu golongan wanita, ibu tunggal dan mereka yang memerlukan, masih tak juga kerap melaksana program tanggungjawab sosial korporat CSR selain memberikan motivasi untuk berkongsi pengalaman hidupnya serta semangat positif. Sekian perkembangan berita Melaka dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Kembali ke Angkasa Puri, salam hormat. Assalamualaikum. Terima kasih Nurul. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan berangkat menunaikan solat Jumaat di Masjid Kampung Mahmudiah Johor Bahru, Johor. Menerusi hantaran di Facebook rasmi, Sri Paduka Baginda berangkat tiba kira-kira pukul 1.10 minit tengah hari. Solat Jumaat dipimpin Imam Besar Negeri Mahazir Abdan. Terus hadir setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Dr. Azmi Rohani, Pegawai Daerah Johor Bahru, Muzaldin Muhammad serta Kadi Besar Negeri Johor Halid Sono. Selesai solat, Sultan Ibrahim berkenan beramah mesra dengan Jumaat sebelum berangkat pulang. Sebarang perkara berkaitan memperkasa Undang-Undang Syariah di negeri sembilan akan dibuat berpandukan ketetapan jawatan kuasa khas yang dibentuk Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam Malaysia (MKI). Menteri Besar Datuk Sri Hamidin Harun berkata, setakat ini tiada keperluan mewujudkan jawatan kuasa di peringkat negeri bagi membincangkan perkara berkenaan. Bagi kita di Negeri Sembilan, kita tak perlu Eh, buat masa ini, belum ada arahan untuk kita membuat uh, jadual kuasa khas kerana kita yakin bahawa apa yang Persekutuan lakukan iaitu di bawah MKA itu uh, sudah mencukupi untuk kita refer keputusan selepas ini, apa juga kesan dia, apa juga uh, tindakan yang perlu kita ambil di peringkat Negeri selepas ini. Semalam Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah bertitah agar semua pihak menghormati keputusan Mahkamah Persekutuan dan kedudukan Perlembagaan Persekutuan sebagai undang-undang utama negara dan perlu sentiasa didukung oleh rakyat. Program jualan harga ladang Nismilan prihatin di kawasan Dewan Undangan Negeri Don Linggi akan diperluas ke Pekan Linggi, Pekan Pasir Panjang dan Bandar Baru Sungai Lang. Menurut ahli Dewan Undangan Negeri Adun Linggi Dato' Muhammad Faizal Ramli, program jualan itu yang menawarkan harga yang rendah mendapat sambutan menggalakkan daripada masyarakat setempat. Program jualan tersebut mendapat kerjasama daripada agensi kerajaan lain seperti Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan (FAMA) dan Kementerian Perangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna (KPDN). Harapan saya supaya kita dapat teruskan dan lebih kerap eh kerana kita tahu dalam keadaan ekonomi yang baru nak kembali pulih eh, dan kita dalam peringkat untuk untuk menaiklah eh jadi rakyat memang memerlukan program-program seperti ini. Antara barangan keperluan asas yang dijual pada program tersebut adalah ayam, sayur-sayuran, minyak masak paket serta telur. Rakyat bakal menikmati tambang sehala RM5 untuk perkhidmatan tren shuttle terberau dari JB Central ke Woodlands, Singapura dan sebaliknya. Kereta api Tanah Melayu Berhad, KTMB dalam satu kenyataan berkata, jualan tiket mula dibuka pada Khamis 29 Februari 2024. Pelarasan semula kadar tambang tersebut bakal memanfaatkan 40,000 pengguna perkhidmatan itu tanpa perlu membayar tambang $5 Singapura atau lebih RM17 dari Woodlands. Ketika ini, kadar tambang dari JB Central ke Woodlands bernilai RM5 manakala tiket perjalanan sehala dari Woodlands ke JB Central berharga $5 Singapura. Bagi menikmati keistimewaan itu, warga negara Malaysia perlu mendaftar akaun di aplikasi KTMB Mobile Kids dan membuat pengesahan kad pengenalan terlebih dahulu di kiosk tiket TVM atau kaunter tiket di seluruh rangkaian KTMB. Seorang bekas pengurus besar sebuah anak syarikat milik Kerajaan Negeri Melaka mengaku tidak bersalah atas pertuduhan melantik anaknya sebagai penolong pegawai sumber manusia di syarikat tersebut. Pengakuan dibuat di hadapan Hakim Mahkamah Session Melaka Elsabeth Payawan. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh didakwa menggunakan jawatannya untuk terlibat dalam proses temuduga pemilihan jawatan penolong pegawai sumber manusia syarikat berkenaan pada 27 Disember 2018 dan melantik anaknya. Kesalahan di bawah Seksyen 23, Kurungan 1, Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta Sama. Hakim Rasabed dalam perbicaraannya menetapkan jaminan sebanyak RM10,000 dengan seorang penjamin. 15 Mac ditetapkan untuk sebutan semula kes. Tertuduh juga dihendaki menyerahkan pasport kepada mahkamah dan melapor diri di pejabat SPRM Melaka sebulan sekali hingga kes selesai. Di mahkamah sama, seorang pemandu lori mengaku tidak bersalah di mahkamah Session air Keroh atas pertuduhan menipu warga emas sebanyak RM1.029 juta ringgit pada tahun lalu. Tertuduh M. Gopala Krishnan, 39 tahun, dituduh menipu Yap Koh Cheng, 69 tahun dengan memperdayakan mangsa untuk menyerahkan wang RM1.029 juta ringgit berhubung tender pajak ladang kelapa sawit. M. Gopala dituduh di bawah Seksyen 420 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara minimum satu tahun atau maksimum sepuluh tahun dan dengan sebatan. Timbalan Pendakwa Raya Rashidah Baharum menawarkan jaminan sebanyak rm ringgit terhadap tertuduh. Peguam tertuduh K. Sharavin bagaimanapun memohon jaminan lebih rendah memandangkan tertuduh hanya bekerja sebagai pemandu lori dan mempunyai tanggungan keluarga. Hakim Azharomi Abdul Rahman membenarkan jaminan sebanyak RM10,000 dengan seorang penjamin dengan syarat tambahan tertuduh perlu melapor diri ke balai polis sebulan sekali dan pasport diserah kepada mahkamah.